Hai, selamat datang ke kelas RBT tahun 5. Teknologi pertanian. Topik pertanian bandar bahagian 2. Topik pertanian bandar. Murid-murid boleh merujuk buku teks RBT pada muka surat 67 dan 68. Teknologi pertanian. Mari kita lihat objektif pembelajaran pada hari ini. Murid dapat mengetahui beberapa kaedah cara penanaman pertanian bandar. Murid dapat menyatakan kepentingan pertanian bandar. Kaedah penanaman. Terdapat dua kaedah penanaman. Yang pertama secara konvensional dan yang kedua ialah secara teknologi moden. Secara konvensional, merujuk kepada gambar yang diberi, ini ialah secara konvensional. Pertanian bandar dijalankan dengan pelbagai cara bagi menyelesaikan kawasan yang ada dan menjimatkan ruang. Berikut ialah kaedah penanaman secara teknologi moden. Ia lebih tersusun dan menjimatkan ruang. Kaedah penanaman yang menjimatkan ruang. Terdapat tiga kaedah. Yang pertama, menyusun tanaman secara bertingkat pada dinding. Yang kedua, menyusun tanaman berpasu di halaman. Dan yang ketiga ialah menyusun tanaman secara mendegak. Susunan pokok dan bekas tanaman yang dibuat secara kreatif menjadikan kawasan persekitaran kelihatan cantik dan menarik. Kepentingan pertanian bandar. Pertanian bandar memberikan banyak kebaikan jika diusahakan di kawasan rumah kita. Antaranya ialah menghasilkan tanaman makanan di kawasan terhad. Dapat memelihara alam sekitar dengan menggunakan bahan guna semula sebagai bekas tanaman. Menjadikan sisa buangan dapur sebagai baja kompos. Menjanakan pendapatan sampingan jika hasil tanaman dijual. Dan yang terakhir, mengamalkan pertanian tanpa sisa racun dan bahan kimia, makanan lebih berkualiti dan terjamin selamat. Okey, tugasan pada minggu ini, pastikan semua murid menyiapkan tugasan lembaran kerja yang cikgu berikan. Okey, pelajaran hari ini tamat. Sekian, terima kasih.